Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nurain Nabila binti Azami, pengacara TVPSS SMK Ungku Aziz. Pada hari ini, 17 Mei 2023, telah diadakan majlis Fiesta Syukur Sanjung Sayang yang telah diadakan pada jam 7.30 pagi sehingga 1 petang. Program ini menggabungkan tiga majlis utama, iaitu Majlis Sambutan Hari Guru, Majlis Persaraan Cikgu Azman bin Ali iaitu Penolong Kanan Pentadbiran serta Sambutan Hari Raya. Mari sama-sama kita saksikan kemeriahan sekitar majlis ini. Sekian saya melaporkan untuk TVPSS SMK Ungku Aziz. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.